tindak atas maklumat ya, pada 10.9 bahagian risikan operasi kita bahagian Sarjana Jenayah Komersial Sentul telah buat serbuan dan tangkapan rampasan beberapa di beberapa lokasi di sekitar Kuala Lumpur. Okey. Kejayaan tangkapan ini adalah melibatkan ahli syarikat dan syarikat terlibat dalam modus operandi penipuan Macau Scam dan pinjaman tidak wujud seramai 7 orang ahli syarikat yang ditangkap terdiri dari seorang lelaki bangsa penyabi dan 6 lelaki Cina serta merampas sebanyak 72 keping kad ATM berbagai bank dan 58 keping SIM card pelbagai talian. Hasil rampasan dipercayai digunakan untuk aktiviti penipuan. Sembakan awal mendapati suspek-suspek disyaki terlibat dalam 11 kes penipuan yang dilaporkan setakat ini. Okay, pihak polis dengan ini menyarankan kepada orang ramai supaya tidak sewenang-wenangnya mendedahkan maklumat diri khususnya dalam urusan pendaftaran talian telefon, akaun bank kepada pihak ketiga. Pihak polis juga meminta kerjasama orang ramai supaya tidak menyalurkan maklumat berkaitan individu atau kumpulan saksi terlibat dalam aktiviti penipuan.